Muhyiddin yakin PN boleh menang PRK Nenggiri. Dua hari lagi menuju PRK, kuli akui calon BN masih belum dikenali. Akmal Salleh bidas Teresa Kok fahamkan dahulu penduduk majoriti negara. Dewan Pemuda PAS Selangor kecam kerajaan Madani tidak mampu sekat komik kontroversi. Jumlah penduduk bertambah, warga China di Malaysia sukar dikenal pasti. Goldman Sachs naik taraf pasaran saham Malaysia. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Amira Kilah dalam NextStep News edisi tengah hari. Jangan lupa ikuti kami di semua platform NextStep Malaysia. Pengerusi Perikatan Nasional Tan Sri Muhyiddin Yassin tidak mahu terlalu yakin akan kemenangan yang mampu berpihak kepada calon PN pada pilihan raya kecil Dewan Undangan Negeri Nenggiri Sabtu ini. Bagaimanapun, Muhyiddin berkata pihaknya optimis dengan kemenangan calon yang mewakili PN, Muhammad Rizwadi Ismail, sekaligus mempertahankan kerusi Dun Nenggiri. Menurutnya, setakat ini sambutan daripada pengundi di Dun Nenggiri terhadap PN memberangsangkan, termasuk dalam kalangan orang asli. Dalam pada itu, Muhyiddin turut merayu pengundi Nenggiri yang berada di luar negeri untuk pulang ke kampung halaman dan menjalankan tanggungjawab sebagai rakyat Malaysia. Dia berkata demikian kepada pemberita selepas program Sembang Santai bersama masyarakat di Kampung Limau Kasturi di Gua Musang pada Rabu. PRK Dun Nenggiri pada Sabtu ini menyaksikan pertandingan 1-1 antara calon Barisan Nasional dan PAS. Pengarah Pilihan Raya Barisan Nasional Tengku Razali Hamzah berkata calon BN Muhammad Azmawi masih underdog meskipun tinggal 2 hari untuk berkempen sebelum Pilihan Raya Kecil Nenggiri. Beliau yang lebih mesra sebagai kuli mengakui bahawa sentimen di bawah kekal menyebelahi Perikatan Nasional. Gua Musang merupakan kubu politik beliau selama lebih 50 tahun. Pemimpin UMNO veteran tersebut mewakili Gua Musang sejak tahun 1974 sehingga 2022. Perikatan Nasional mempertaruhkan mantan Ketua Pemuda PAS Rizwadi Ismail yang bersama bersatu sekarang. Beliau memberitahu Harapan Daily bahawa sayap Pemuda UMNO telah dipertanggungjawabkan untuk menahan badai pihak lawan yang menggunakan sentimen kaum dan agama. Namun begitu, beliau mengakui ia suatu pertarungan yang sukar. Pemimpin veteran UMNO yang berusia 87 tahun tersebut turut menawarkan sokongan kepada Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai seorang negarawan. Beliau telah mengesyorkan kaedah untuk merancakkan ekonomi dalam keadaan ekonomi global yang tidak menentu. Ketua Pemuda UMNO sifatkan Teresa Kok tidak faham isu komik inisiatif jalur dan jalan merah manfaat bersama yang ditulis oleh bekas ahli DAP Hugh Kwan Yao. Malah Dr. Muhammad Akmal Salleh turut menyindir ahli Parlimen Seputih itu apabila mendakwa beliau cuba untuk kembali kepada pemikiran kerajaan autoritarian. Jelasnya Teresa sewajarnya menghormati kebebasan bersuara pihak lain. Muhammad Akmal dengan tegas meminta naib pengerusi kebangsaan DAP itu untuk hormati hak majoriti penduduk negara ini sebelum bercakap untuk menghormati hak kebebasan bersuara. Sebelum ini, Teresa mendesak pemimpin UMNO menghormati keputusan mahkamah dengan tidak memainkan isu mengenai buku komik inisiatif jalur dan jalan merah manfaat bersama. Teresa menyifatkan kenyataan ahli majlis kerja tertinggi UMNO, Dr. Dr. Muhammad Puat Zarkashi dan Muhammad Akmal meminta kerajaan menyekat semula komik itu menunjukkan mereka tidak menghormati keputusan mahkamah dan menyekat kebebasan bersuara. Jom sertai peraduan bersama NextStep TV untuk menang hadiah menarik setiap minggu dan grand prize setiap 3 bulan. Peraduan ini terbuka untuk semua. Anda hanya perlu menjawab 2 soalan yang akan dipaparkan pada setiap hari Rabu dan jawab 2 soalan tersebut dengan betul di ruangan komen dan anda perlu screenshot
di YouTube, kemudian hantar kepada WhatsApp kami di nombor 017-796-6978 pada hari Jumaat selepas berita petang. Kami akan hubungi pemenang bertuah untuk pemberian hadiah. Berikut adalah soalan untuk minggu ini. Bilakah pilihan raya Dun Mahkota bakal diadakan? Berikan dua nama penyampai berita NextStep Malaysia. Jangan lupa untuk jawab di ruangan komen NextStep News edisi petang Jumaat 16 Ogos 2024. Ingat, screenshot jawapan di ruangan komen YouTube kemudian hantarkan ke WhatsApp kami. Berikut adalah pemenang mingguan pada 9 Ogos 2024. Terima kasih kerana setia bersama kami. Sementara itu, Dewan Pemuda PAS Negeri Selangor membantah sekeras-kerasnya keputusan Kementerian Dalam Negeri KDN yang membatalkan larangan mencetak dan mengedar komik bertajuk Inisiatif Jalur dan Jalan Merah Manfaat Bersama milik Superman Hugh. Ketuanya Ustaz Muhammad Syukri Omar berkata, penarikan larangan tersebut langsung tidak memberi apa-apa manfaat kepada negara, bahkan bakal mencetuskan polemik 3R yang tidak berkesudahan. Beliau turut mempersoalkan penguatkuasaan kerajaan Madani yang disifatkan lemah kerana tidak mampu untuk menyekat komik provokatif itu. Beliau mendakwa rakyat berasa marah terhadap komik tersebut kerana bukan sahaja ia cuba menyebarkan ideologi komunisme dan sosialisme, bahkan turut memaparkan mesej salah faham terhadap Islam. Beliau yang mewakili Dewan Pemuda PAS Negeri Selangor memberi amaran keras kepada kerajaan PH Barisan Nasional agar tidak mengambil ringan terhadap isu tersebut. Dr. Mahathir Mohamad membangkitkan semula kebimbangan beliau terhadap laporan bilangan penduduk dari tanah besar China meningkat dua kali ganda sejak dua tahun lalu. Beliau pernah memberi amaran mengenai kebanjiran warga China yang menetap di Malaysia disebabkan pelbagai kelonggaran oleh kerajaan dan lebih membimbangkan apabila warga China ini sukar dikesan oleh pihak berkuasa disebabkan kehadiran kaum China warga negara Malaysia. Beliau yang berkata kepada Malaysia Now, ia akan merumitkan usaha pihak berkuasa memastikan sama ada mereka meninggalkan negara ini atau tidak. The Financial Times melaporkan peningkatan mendadak warga China yang menetap di Malaysia daripada 82,000 pada 2022 kepada 150,000 hingga 200,000. Selain pengecualian visa selama 30 hari, pelbagai insentif di bawah Malaysia Rumah Keduaku MM2H iaitu program kerajaan menarik rakyat asing membawa masuk dana dengan kemudahan visa jangka panjang turut dilihat menggalakkan lebih ramai rakyat China memutuskan untuk menetap di Malaysia. Bagaimanapun, langkah pentadbiran kerajaan campuran meletakkan MM2H di bawah Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya yang diterajui Tiong King Sing, menteri yang agresif mempromosikan China di Malaysia, menyaksikan pelonggaran syarat penyertaan program itu. Sebelum ini, JP Morgan dilaporkan telah meningkatkan penarafan Malaysia kepada neutral selepas hampir 6 tahun negara berada pada tahap underweight susulan langkah berani kerajaan dalam membangunkan ekonomi. Terbaru analisis oleh Goldman Sachs pula menyebut bahawa suasana pelabur terhadap Malaysia telah bertambah baik kini selepas Datuk Seri Anwar Ibrahim memegang jawatan Perdana Menteri sekaligus membawa kestabilan politik. Menurut laporan utusan Malaysia berikutan itu, Goldman Sachs telah menaik taraf pasaran saham Malaysia kepada wajaran sama atau equal weight berikutan sifat defensif pasaran tempatan apabila melibatkan kejutan luaran. Pakar strategi CGS CIMB Jihan Prera berkata, warga asing adalah penjual bersih saham Malaysia dalam 8 daripada 10 tahun lalu apabila skandal 1MDB dan pertukaran pemimpin menimbulkan kebimbangan mengenai ketidakstabilan politik. Utusan Malaysia melaporkan saham-saham di Asia menyaksikan penjualan bersejarah pada Isnin minggu lalu disebabkan kebimbangan terhadap kemelesetan Amerika Syarikat dan saham-saham berteknologi tinggi serta yen yang bangkit semula menyebabkan strategi pendanaan global dihentikan secara besar-besaran. Keadaan itu yang lebih ketara daripada yang dilihat di Amerika Syarikat dan Eropah telah memaksa pelabur untuk menilai semula penglibatan mereka.
Sekian untuk edisi tengah hari ini. Kuti mengemas semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di NextStep News. Jangan lupa untuk follow Facebook NextStep Malaysia dan subscribe YouTube NextStep TV. NextStep Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Mirakilah, Assalamualaikum dan salam sejahtera.